Hadis yang ke-10. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarja. Rawahu Tirmizi wa qala haditsun hasan. Dan dari Anas radhiyallahu an katanya, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang keluar kerana menuntut ilmu, maka dia berada dalam sabilillah sehingga dia balik. Hadis riwayat Tirmizi, katanya hadisnya hadis hasan. Di sini menunjukkan orang yang menuntut ilmu adalah jihad fi sabilillah. Termasuk dalam jihad menegakkan agama Allah. Oleh kerana itulah para ulama mengatakan orang yang menuntut ilmu boleh diberi zakat pada dia. Termasuk dalam zakat. Orang Melayu zakat ni pakai miskin. Pakai miskin je zakat, tak lebih pada tu. Sabilillah tidak ada. Tak ada dalam kepala ni, buta otak. Ini jadi masalah. Pada orang Melayu, tak faham dalam perkara ini. Termasuklah mereka yang menuntut ilmu. Ini sabilillah. Dia beri pahala yang besar. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, falau la nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Mengapa tidak ada di kalangan mereka itu, di kalangan orang yang beriman, satu golongan yang keluar meninggalkan kampung halaman, meninggalkan keluarga untuk memahami agama, untuk mempelajari agama Allah. Dan bila mereka balik, mereka memberi peringatan kepada kaum mereka. Mudah-mudahan kaum mereka menerima peringatan. Bukan semua orang Islam keluar berperang. Ada yang keluar berperang, ada yang keluar berdakwah, ada yang menterbih, ada yang menyediakan bekalan untuk orang-orang yang berjihad dan menuntut ilmu. Menyediakan bekalan. Kalau semua keluar berjuang tak ke? Semua keluar berdakwah, tak ada orang ke laut, tak ada orang bertanang, tak ada apa. Hak berjihad, hak berdakwah pun lapar. Sekali nak buat apa? Tidak ada sumangan. Sebahagian orang Islam keluar berjihad. Sebahagian orang Islam keluar bekerja. Sebahagian orang Islam keluar menuntut ilmu. Ini pembahagian tugas di kalangan masyarakat Islam. Yang kita kena faham, sebahagiannya menuntut ilmu. Menuntut ilmu adalah termasuk dalam jihad. Kerana mereka menghidupkan agama, menghidupkan Islam. Islam ni tak mati. Cahaya agama Allah tidak mati dengan adanya orang yang menuntut ilmu. Dengan sebab itu mereka yang menuntut ilmu termasuk mereka yang berjihad fi sabilillah, kerana mereka menghidupkan agama. Bahkan ulama mengatakan orang yang mati dalam keadaan yang menuntut ilmu adalah syahid. Dia beri kepada yang syahid akhirat. Syahid akhirat bukan syahid dunia dan akhirat. Syahid dunia akhirat ini syahid perang. Jenazahnya tak boleh dimandikan. Dikapan dengan pakaian yang dia berjuang itu. Ditanam dalam mazhab Syafi'i, tak disembahyangkan. Mazhab lain disembahyangkan juga. Mazhab lain, Syafi'i tak disembahyangkan. Ini syahid dunia dan akhirat. Adapun syahid akhirat, macam biasalah. Dimandi, dikapan, disembahyangkan. Di antara yang dapat syahid akhirat, ialah orang yang menuntut ilmu. Kerana mereka berjuang dalam bidang ilmu untuk menegakkan agama Allah. Ini berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat-sahabat yang keluar berjuang. Ada sahabat-sahabat yang berniaga, yang bekerja, yang memelihara binatang, yang mengeluarkan zakat, yang memberi sumbangan. Dan ada sahabat-sahabat yang duduk di masjid meriwayatkan hadis, bermuzakarah, membaca Quran, mengkaji Quran. Ini pembahagian tugas yang berlaku di dalam masyarakat Islam. Oleh kerana itu, tiap-tiap yang menjalankan tugas, dia beri pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutamanya mereka yang menuntut ilmu. Kerana menuntut ilmu ini adalah mempunyai fadilah yang besar. Para ulama mengatakan menuntut ilmu lebih afdal daripada mengerjakan ibadat yang sunat. Menuntut ilmu lebih afdal daripada berzikir, mengerjakan ibadat yang sunat. Kerana ibadat tak betul melainkan dengan ilmu. Kerana ilmu betul ibadat.
Kalau tak menuntut ilmu, ibadat tak betul. Bukan sahabat-sahabat yang berjihad menuntut ilmu. Dalam masa berjihad tu menuntut ilmu. Dalam masa bekerja menuntut ilmu. Dalam masa berdakwah menuntut ilmu. Jangan bekerja, tak ada masa nak mengaji. Jadi tak reti. Berjihad, tak ada masa nak belajar. Berdakwah, sana sini mengaji tidak. Baca sendiri. Kalau baca sendiri, akhirnya syaitan jadi guru. Jangan baca sendiri. Kena ada ilmu, guru yang mursyid. Guru yang mendalami sesuatu ilmu. Sehingga tak beza antara wajib dengan sunat, tak tahu beza. Berdakwah, tapi tak tahu beza mana wajib, mana sunat. Meninggalkan yang wajib, buat yang sunat. Ini berlaku dalam dunia hari ini. Dari celaru habis. Sebabnya kerana meninggalkan majlis ilmu. Tak menuntut ilmu. Daripada guru-guru yang mursyid. Guru-guru yang ahli dalam ilmu. Yang memberi pengetahuan. Mengikut sumber Quran dan hadis Nabi SAW. Wallahu a'lam.